Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Salam satu Malaysia. Selamat datang ke I'm Japan Juniors channel. Okay, selamat datang ke part 2 pula. Okay, apa korang perlu buat ialah korang perlu buat packaging. Hari ini video ni sangat simple je. Hari ini cara-cara nak install TP Link Archer TX50E benda ni. Okay, apa korang perlu buat ialah buka kotak ni, keluar ambil benda ni dan keluarkan benda ni. Okay, saya dah, macam korang nampak kan ni, saya dah keluarkan. Atau korang perlukan bluetooth cable ni. Okay, korang kena cucuk benda bluetooth cable putih ni ke benda ni, benda putih dalam ni. Okay, sekarang ni saya nak tunjuk korang. Okay, apa korang perlu buat ialah, okay, macam saya cucuk, saya letak dalam kotak sebab saya rakam pakai sebelah tangan je. Saya tak ada helper. Okay, kau ambil nak bluetooth ni, kabel dia ni, masuk dalam ni. Okay, dah masuk macam tu. Okay, kita keluarkan benda ni. Okay, dah keluarkan benda ni, kita ambil PC saya. Hari ini saya akan cucuk macam mana nak install benda ni dekat PCIe, dekat motherboard PC saya. So macam PC saya sekarang ni, saya akan cuba buat nak cucuk macam mana. Okey, nak buat macam mana. Okey, dah settle. Okey, lepas dah install benda ni dekat ni, korang akan nampak ni PCIe benda ni. Okay, saya tarik benda ni, kabel hitam ni, saya cucuk dekat motherboard saya. Kalau korang pakai steel legend, bolehlah refer dekat manual. Kalau korang pakai motherboard brand lain, kena baca lah manual korang. Motherboard korang tak ada suka hati. Ni pun saya buat very carefully, buat fragile. Okay, so saya dah cucuk setakat CD saja. Macam mana nak install, okay, korang stay tune part 3 untuk cara-cara nak set up dan install driver benda ni. Okay, sebelum saya nak tamatkan video ni, okay, kita perlukan screw driver untuk kita screwkan menatang ni. Okay, kita screwkan benda ni. Screw je. Okay, kita ambil screwdriver. Kalau kau ada screwdriver, pakai ada screwdriver. Saya tak screw dulu. Saya screw macam main ni lah. Okay, kalau kau nak screw, kau punya ni chassis. Sebab motherboard saya guna ni susah sikit nak screw. Tapi kalau macam sebelum saya ni, senang dia nak buat. Buka balik screw ni. Buka balik screw ni. Okay, saya akan install benda tu dekat paling bawah sekali. Install benda ni dekat atas bawah sekali datang ni. Okay, install bawah sekali benda ni. Okay,
saya nak screw pula lah. Nak tanya soalan, boleh komen lah. Kalau korang ada pendapat nak saya buat video pasal apa, saya boleh buat. InsyaAllah saya boleh buat. Okay. Tengok pada barang tersebut ataupun tengok pada harga bajet jugalah. Barang saya nak kena beli juga. Semua ni saya beli dengan duit saya sendiri, tak ada sponsor. Okay, setakat sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Okey. Ni sambung saya lupa nak tadi saya stop record. Saya lupa nak cakap last step, iaitu korang kena install dual antenna ni. Tak ada punya lubang yang dah diberikan kat sini lah. Seperti korang nampak sekarang ni. Okey. Sekarang ni saya baru settlekan benda ni. Okay, saya lupa nak cakap benda ni. So, benda ni saya lupa nak pasang benda ni tadi. Sebab tu saya lupa. Bukan saya ya.